kalau boleh kita adjust rumah kita orang yang belum bina rumah lagi kalau nak bina rumah biar ada satu bilik itu betul untuk kita berkhaluah dengan Allah saja ada seorang agamawan selebriti juga lah. dia cerita memang di rumah dia ada satu bilik yang dia khaskan untuk berkhaluah Maksudnya dia hanya duduk menyendiri seorang diri dia dalam tu. Duduk beribadat dan berzikir. Satu hari anak kepada Tokku. Tokku ni khalifah Tariqah Syatariyah. Kalau tuan-tuan kenal orang Tengganu. Tapi duduk di Selangor kalau tak silap saya. Penuh Sempatlah mengaji dengan dia 2-3 kali sebenarnya Di Khazanah Fataniyah Buku yang untuk ku tulis ni banyak Kecil-kecil tapi bahasa dia tinggi Bahasa dia, dia bercakap soal salat je Tapi dia bercakap soal mi'rajus salat uh, Saat kita salat itu umpama kita mi'raj. Sebagaimana Nabi Mi'raj Saat kita salat tu sebenarnya di antara Mi'raj kita dengan Allah Ta'ala Itu dalam sebuah buku kecil Cuma nak sebut ni ialah um, Kata sahabat ni, dia kata Satu hari anak Tokku ni telefon Dia kata, Tokku nak mari duduk di rumah dia Ni benda-benda yang uh, Kita pun tak tahu alam tersebut. Tiba-tiba tak -tiba, ku mari nak duduk di rumah tu. Nak masuk dalam bilik dan nak duduk berkhaluah dalam bilik tu. Uh, tanpa kita jangka, kita sangka. Begitulah uh, alam alam apa alam uh, para awliya illahi salihin. yang kita tak boleh lihat dengan mata kasar kita. Macam mana orang ni? Tiba-tiba dia boleh datang terfikir nak pergi duduk dalam bilik rumah orang ni tempat dia beribadat tempat tuan rumah tu beribadat ha, tapi rupa-rupanya tuan rumah dia cerita dia kata tokku ni mari bukan saja-saja bawa amanah Allah ada satu benda yang Allah Ta'ala suruh terima balik anugerah daripada dia setakat tu lah saya cerita adalah benda yang Allah Ta'ala bagi baik yang sebelum ni dia tolak dia tak nak terima anugerah tu daripada Allah Taala Allah Taala akta balik dia suruh terima balik ha, anugerah tersebut tu dia cerita sendiri ya. cuma nak sebutnya uh, andai kita boleh usaha biadalah ha biadalah. uh, paling-paling tidak pun ruang dalam bilik kita yang kita jadikan memang betul-betul untuk menyendiri dengan Allah Taala supaya dia tak terganggu. Biasa kalau tempat yang Syekh buat khalwah, dalam bilik tu mesti ada kan ada lafzul jalalah. Lafzul jalalah yang biasanya di apa dibuat dalam bentuk frame dan bercahaya. Lafzul jalalah tu warna putih, background dia tu warna hitam. So bila pasang lampu nampak Lafzul Jalalah tu jelah ada kalau tuan-tuan nak tengok di masjid Syakiri, tuan Gizmayang di masjid Syakiri, depan tu tuan-tuan tengok Allah. Ha, tu saat tuan-tuan duduk dalam masjid tu, duduk tengok situ, tak ada benda lain tu dalam hati kita. Oleh tak kita duduk tengok perkataan tu, perkataan tu lah yang berbekas di hati kita. Apatah lagi kalau kita boleh bubuh dalam bilik kita Lafzul jalalah yang Bercahaya saat yang lain gelap Semua kecuali kalimah tu je Itu peringkat awal ya tuan-tuan Itu bukan Allah tu Itu tulisan Kita nak pergi ke satu tahap yang lebih tinggi daripada itu lagi ha, Nak merasai dalam hati kita Cuma tu peringkat-peringkat awal Yang diajar oleh ulama' Ha, jadi kalau masa pun kita tak boleh peruntukkan untuk Allah taala dalam satu hari maknanya kalau kita dengar ahli tasawuf bercerita tentang jiwa hati mereka dengan Allah janganlah kita menafikan sebab kita tak pernah lalu apa yang mereka lalu apa yang mereka kongsi itu apa yang kita tak pernah rasa dan lalu ha, jadi jangan kita mudah menafikan apa yang mereka cerita hasil daripada pengalaman rohani mereka. Ha jadi Syekh Imaduddin sebut dalam akhir uh, perkataan dia ni uh, biarlah ada dalam 24 jam tu satu masa yang kita betul-betul peruntukkan untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Uh, itu yang ketujuh. Yang ke-8 dipetik daripada perkataan Ibnu Ajibah. Ibnu Ajibah ni panjang sikit. Saya baca laju sikit. Sebab disebut situ 10 kelebihan beruzlah, berkhaluah. Nah, Ibnu Ajibah ni last sekali dah. Lepas habis last sekali barulah kita masuk kepada kita ataupun kepada bab yang ketiga jalan menuju Allah. barulah dia mula dengan taubah perjalanan menuju Allah Ta'ala bermula dengan taubah. Nah, yang tu yang tuan-tuan ngaji dalam kitab penawa itu. Baik. Ibnu Ajibah rahimahullahu taala, Ibnu Ajibah ni tahun tu, apa tahun 1748. Lahir dia tahun 1748, meninggal dia tahun 1809 Masihi ataupun bersamaan dengan sebelah 62 hingga 1224 hijrah sekarang 1441 hijrah ha, maknanya ratusan tahun dah zaman kita dengan Ibnu Ajibah ni beliau uh, daripada maghribi lahir di maghribi meninggal pun di maghribi uh, di Morocco baik apa kata Ibnu Ajibah Ibnu Ajibah menyebut sebagai menghurai kata-kata Ibnu Atta'illah rahimahullah ta'ala yang berbunyi. Dia syarah ikam ni. Ha, dia syarah ikam Ibnu Atta'illah dalam kitab dia Iqadul Himam. Dia kata, sesuatu itu tidak akan memberi manfaat kepada hati seperti manfaatnya uzlah yang membawanya ke medan fikir. Kata Ibnu Ajibah, uzlah ialah hati bersendirian dengan Allah. Kadang-kadang apa yang dikehendaki dengan khalwah ialah jasad manusia bersendirian jauh dari manusia. Itulah yang dimaksudkan di sini. Karena hati tidak mungkin bersendirian dengan Allah melainkan setelah jasad bersendirian. Ha, jadi khalwah dan uzlah ni latihan latihan pada kita untuk menyendiri. So hati kita tak akan menyendiri selagi mana batang tubuh kita tak bersendirian. Hati kita tak akan bersendirian kalau kita duduk dengan orang ramai. Tengok belah kanan orang ni. Macam saya sebut contohlah pergi sembahyang Jumaat, tengok belah kanan yang ni pakai baju Uh, lambang Honda. Kita pun kita pun tengok ada model baru keluar Honda rasanya. Tengok belah kiri pula lambang Bank Islam. Eh kad kredit tak payah lagi. Ah uh, tu saat body kita tak bersendirian, so hati tak akan bersendirian. Uh, saat hati kita kita nak suruh dia bersendirian maka permulaannya ialah dengan menyendirikan tubuh badan kita ni. Uh, biar body kita ni bersendirian duduk-duduk dulu dalam bilik seorang diri beribadat pada Allah Taala malam-malam. Pukul 5 hingga pukul berapa? 6.20 tak sampai. 6.18 lah, lebih kurang subuh. Uh, duduk daripada pukul 5 awal sangat. Okey 5.18 sejam lah sejam ambil uh, pukul lima, lapan lah duduk dalam bilik tu. Semayang, dua, pa, apa, empat, lapan, apa, empat, enam, lapan rakaat kau. Ataupun nak buat dua rakaat je. Lepas tu nak duduk. Uh, malah lah nak semayang banyak-banyak nak duduk je. Okey, duduk, duduk berzikir. Zikir apa yang ada pada kita. Uh? Uh, yang kita duduk amadah, dah selama ni, apa-apa. Tak kira lah, zikir apa pun. Yang penting duduk berzikir pada Allah Ta'ala. Uh, Sambil-sambil bertafakur, berfikir zikir dan fikir. Ha, buat lama-lama dia berasa berasa lain diri kita kemudian hasil daripada natijah kita menyendiri itulah akhirnya hati kita akan bersendirian bersendirian itu maknanya bersendirian dengan Allah walaupun jasad kita duduk dengan orang ramai. dia akan jadi gitu nanti dia nak latih gitu dia nak suruh akhirnya hati kita ni berduaan dengan Allah saat jasad kita duduk dengan manusia. Walaupun kita dikelilingi oleh manusia, tapi hati kita dengan Allah Ta'ala. Ha, kita tak akan tertipu adalah dengan orang-orang yang ada di sekeliling kita. Sebab selama ni kita duduk latih diri kita dalam tu berfikir dan berzikir. Duk fikir tengok apa yang berlaku di sekeliling kita. Semua yang apa maqaddar Allah, apa yang Allah Taala takdirkan. Masya-Allah fa'al, apa yang Allah Taala nak berlaku. Wa ma lam yasha' lam yakun tu imam baca dalam doa tadi. Ha? apa yang Allah Taala nak pasti berlaku apa yang Allah Taala tak nak pasti tak akan berlaku masya-Allah kana wa ma lam yasha lam yakun wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu doa kita baca tadi. Aa, tak ada daya kita nak tolak kejahatan, tak ada daya nak buat kebaikan kecuali izin daripada Allah Taala belaka. Pas kalau kita boleh duduk menyendiri tu. Belum duduk menyendiri lagi. Dia mari rasa keinginan nak menyendiri. Mari daripada siapa? Allah Ta'ala dah bila kita tahu Allah Ta'ala yang nak suruh aku menyendiri ni. Tuan-tuan tak berasa, tak berasa apa, tak berasa suka kau dengan Allah Ta'ala yang suruh kita bersendirian dengan dia. Ha, tu Allah Ta'ala suruh kita bertaubat pada dia, mesti mari perasaan dulu sebelum kita istighfar. Eh nak berzikir lah sikit pada Allah Ta'ala, nak ambil tasbih lah. Nak boleh kau ambil tasbih tu di hati dulu. Hati dulu yang tergerak nak pergi ambil tasbih. Siapa yang gerakkan hati kita berfikir untuk ambil tasbih beristighfar. Kalau tidak Allah Ta'ala betul-betul nak ampun dosa kita. Ha, sebab tu kalau kita duduk, kita menung, kita mikir betapa baiknya Allah Ta'ala dengan kita ni. Ha, sebelum kita buat ta'ak ni, dia buka jalan dah pada kita. Suruh kita pergi ambil air semayang. Suruh kita duduk berzikir, suruh kita baca Quran, datang keinginan. Ada orang tak ada keinginan. Kita diberi keinginan, suruh so kita tengok keinginan ni tak mari daripada kita sendiri. Kalau Allah Ta'ala yang tak cetuskan ingin tu dalam hati kita. So, bila kita nampak Allah Ta'ala yang nak kita ni ada keinginan untuk baca Quran, untuk berzikir. Ataupun untuk buat segala kebaikan. Maknanya kita akan duduk dalam setiap saat, tuan-tuan, terima -tuan, kasih pada Allah. Terima kasih pada Allah. Siapa lagi boleh taufik itu? Tak ada. Ada orang yang boleh taufik. Allah Ta'ala dia boleh taufik. Mak kita nasihat lama tak jadi. Selagi mana Allah Ta'ala tak taufik. Cikgu-cikgu duk ajar. Tok-tok guru duk ajar pada kita. Tak jadi. Selagi mana Allah Ta'ala tak taufik. Semua tu asbab je. Asbab tu pun kalau kita duduk mikir. Siapa yang mendatangkan sebab-sebab ni? Allah Ta'ala juga. So bila kita duduk bersendirian. Kita akan tengok semuanya Allah. Sebab tu Syekh Fuad dia pernah sebut Dalam satu kuliah dia dulu Dia kata masa tu dia pergi ke luar negara Pergi ziarah ulama' dia tu Menginap di satu hotel Di tingkat yang tinggi dia kata Atas tinggi dia kata Jadi dia kata saat Bila dia jenguk, tengok di cermin Tengok ke bawah kecil lah Kecil serba-serbi Bangunan yang rendah-rendah ni kecil, kereta pun kecil, manusia pun kecil, duduk berjalan. Kita yang duduk atas ni, begitulah gambaran dia, ibarat semua tu yang sedang bergerak itu adalah makhluk Allah Ta'ala bergerak belakang. Atas kehendak Allah Ta'ala. Yang ni dia suruh ke sana, yang ni dia suruh ke sini, yang ni dia suruh buat tu, yang ni dia suruh buat ni. Saya sebut dah semalam. Yang ni dia nak jadi Muslim. Yang ni dia nak jadi kafir, Yang ni dia suruh jadi apa? Jadi raja. Yang ni dia suruh jadi rakyat. Yang ni dia suruh jadi pemerintah. Yang ni dia suruh jadi itu, ini dan sebagainya. Siapa yang melantik, meletak orang tersebut di tempat-tempat tertentu tu? Allah. So kita akan nampak dalam hati kita tauhid adalah pada Allah Ta'ala. Satu je yang boleh buatnya. Bukan kita sendiri, bukan kecerdikan kita, bukan ilmu kita, bukan kehendak kita, tak ada apa-apa kita. -apa Semuanya Allah Ta'ala tu tauhid yang sebenar. Ha, kalau kita berasa kita campur tangan, ha, jawab dia kita ibarat ada power juga. Sedangkan kita tak ada apa-apa. Allah Ta'ala sebut, saya baca dah ayat ni semalam. Allah Ta'ala kata, Wallahu khalaqakum wa ma ta'amalu dan Allah Taala yang menjadikan kamu dan menjadikan apa yang kamu buat. Ma ni ambil daripada amal. Amal ni kalau terjemah luah gak segala aktiviti kita. Allah Taala juga buat aktiviti kita. Nak boleh bergerak, nak boleh berjalan, nak boleh bangun, nak boleh duduk, nak boleh bercakap, nak boleh melihat semua serba serbi. Kita akan lihat dalam tafakur kita, kita akan lihat di sana semuanya Allah. Nah, sebab tu latahan-latahan orang sufi, semua Allah. Tengok sana Allah, tengok sini Allah, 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 Allah belakang. Tak ada lah diri dia ni sebab apa? Allah. So yang ni latih ni, latih ke selagi mana jasad tak bersendirian, tak akan nampak lah. Kita tak nampak orang ni buat khianat, orang ni buat khianat sebab apa? Sebab kita belum menyendiri. Ha, uh, so kita akan jadi masalah dengan orang ni kita bermasalah dengan orang ni kita benci dengan orang ni kita nak kutuk dengan orang ni kita nak kata dengan orang ni ha. tu macam-macam lah sebab apa? sebab body kita belum menyendiri so hati kita lebih apa lagi jauh bersendirian dengan Allah Ta'ala uh, jadi tasawuf ni aja nak suruh hati kita bersendirian dengan Allah supaya akhirnya kita nampak bahawa semuanya adalah daripada Allah Ta'ala maka jasad kita yang mula-mula kena bersendirian. Ha, gitu. Ha, uh, Sebab tu kata Al-Jurjani, dia kata khalwah ialah bicara rohani dengan Allah. Tanpa diketahui oleh seorang pun. Dia kata, bahkan kata Al-Jurjani lagi ya. Dia kata, bahkan tak diketahui hatta oleh malaikat sekalipun. Itu ha, ha, yang dimaksudkan oleh Al-Jurjani dengan makna khalwah ni. Aa, baik jadi dia kata fikir merupakan jalan hati menuju hadrat Rab kita duduk berfikir itu adalah jalan untuk kita melihat ataupun menuju kepada Allah Ta'ala ia mempunyai dua bahagian pertama fikir membenarkan serta iman dan kedua fikir syuhud dan ayan Aa, fikir syuhud, fikir pandang fikir nampak nampak dengan mata hati bicara kita ni dengan mata hati semua ni dalam tasawuf dan ayan tiada sesuatu yang lebih bermanfaat bagi hati berbanding uzlah yang disertai dengan fikir ini kerana uzlah diibaratkan seperti penjagaan sementara fikir pula seperti ubat tanpa penjagaan ubat tidak akan memberi manfaat begitu pula tiada faedah penjagaan tanpa ubat Tiada faedah pada uzlah tiada fikir padanya dan tiada dan fikir tidak akan bercambah tanpa disertai uzlah. Uh, itu disebutkan oleh Ibnu Ajibah. Jadi tujuan uzlah ialah mengosongkan hati. Tujuan mengosongkan hati ialah mengangkat kedudukannya serta sibuk berfikir. Tujuan sibuk berfikir pula ialah untuk menghasilkan ilmu serta meneguhkannya di lubuk hati meneguhkan ilmu terhadap Allah di hati merupakan penawar dan kemuncak kesihatannya itulah yang dinamakan oleh Allah dengan qalbun salim atau hati yang sejahtera Allah taala berfirman menceritakan suasana kiamat yaumalayan fa'umalun wala banun illaman atallaha biqalbin salim pada hari kiamat nanti harta dan anak-anak lelaki tidak lagi berguna Melainkan orang-orang yang mengadap Allah dengan hati yang sejahtera daripada segala penyakit. Uh, so, itu di antara tujuan beruzlah. Nah, uh, kalau uh, kita beruzlah, kita boleh rasa lah. Uh, apa yang ulama-ulama cerita ni. Uh, cuma kita tak beruzlah, selagi itulah kita tak boleh kecap apa yang mereka kecapi. Baik. Mereka berkata, hati adalah seperti perut. Apabila terlalu banyak makanan yang bercampur, dia akan sakit. Tiada yang mampu memberi manfaat kepada perut kecuali penjagaan iaitu dengan mengurangkan makan serta meneguhnya daripada terlalu banyak bercampur aduk. Ha, di hati supaya perut dia. Supah perut itu makan tak jaga. Ikut nak bubuh belakang lampu. Lepas tu sakit beruk. Ha, supaya juga dengan hati. Bubuh belakang dalam hati itu. Melalui telinga masuk, melalui mata masuk, melalui apa? Masuk belakang. Ha, setiap rongga tujuh yang tuan-tuan mengaji dalam kitab penawar tu masuk belaka kok tangan pun masuk kok kaki masuk kok mana pun masuk belaka ke hati tu ah ha, supaya dia kata ibarat perut yang kita tak jaga lah ha, maka perut tu pun sakit hati pun sakit gitulah ibarat dia maka perut ialah rumah penyakit sedang penjagaan adalah sumber penawar demikianlah hati apabila khawatir terlalu kuat dan perasaan pula menguasai dia akan sakit mungkin dia akan mati apa yang memberi manfaat kepadanya hanyalah penjagaan serta menjauhkan diri daripada tempat-tempat tertentu iaitu bercampur gaul dengan manusia Apabila beruzlah daripada manusia dan mengamalkan fikir, ubatnya pasti berhasil dan hatinya pasti istiqamah. Jika tidak, hati akan tetap berpenyakit. Sehinggalah dia bertemu Allah dengan hati yang penuh dengan pelbagai penyakit. Seperti syak serta lintasan yang membinasakan. Kita bermohon kepada Allah keselamatan daripadanya. Imam Junaid rahimahullah ta'ala menyebut majlis yang paling mulia ialah duduk dalam medan tauhid dengan berfikir, ni saya sebut hakikat tauhid tadi, ya. bila kita duduk dalam khulwah, kita akan nampak semuanya adalah perbuatan Allah semua perbuatan Allah, semalam saya cerita pun lebih kurang ni juga rangkap-rangkap syair daripada Al-Imam Ibn Luwardi Al berkenaan dengan tauhid ni lah ibarat seperti apa? seperti orang yang berlakung, orang yang berlakum pelakum-pelakum seperti orang berlakum lah kita duduk tengok daripada luar ni. Ibarat gitulah kita ni. Kita ni duduk di satu layar yang besar. Ada orang yang Allah Ta'ala jadikan watak dia orang baik. So tuan-tuan lah, orang baik. Uh, watak dalam cerita tu pun mesti akan ada kan. Tak semua orang jahat baik ada. So tuan-tuan ni ibaratnya melakonkan watak orang-orang baik. Orang-orang soleh, orang-orang yang pergi masjid, orang-orang yang menasihatkan orang lain, orang-orang yang mengajak orang lain ke arah kebaikan. Dalam layar ni besar ni juga ada juga orang yang jahat. Begitulah tuan-tuan tengok dalam TV ada orang baik, ada orang jahat. So saat kita tak nampak orang tu macam berlakung, so ibarat kita masuk dalam cerita dah. Saat tu kita tak puas hati, kenapa dia ni ni begini begini? Ha, tu kita tak nampak tu pengarah dia. Padahal kalau kita nampak gak alahai, depan dia tu berapa ramai orang yang tengah tengah apa? Tengah tengok dia berlakung tu. Lepas tu kalau kita mikir balik, hmm, jawab dia berapa kali buat tu nak boleh kau jadi tu. Depan dia tu pengarah, boleh jadi berapa kali? Kak pengarah kata, eh tak hidup lah watak ni. Sekali lagi, buat sekali lagi. Tak jadi lagi, buat kali kedua, buat kali ketiga dan sebagainya. Yang kita di luar ni, eh kenapa ni apa perempuan tu bawa lari jauh dah? Mana polisnya? Kita, tuan-tuan tengok gerak khas kan gitu kan. Tak puas hatinya awal-awal episod. Dia biasa satu-satu tajuk tu, satu tajuk eh. Satu tajuk cerita tu dia akan mesti ada dua tiga kali dia main. Kali pertama tu jangan agak lah musuh apa orang jahat tu dapat tangkap terus. Mesti polis kejar. Sepuluh orang polis kejar seorang. Hilang. Lesap. Tak tahu bagaimana. gimana. Alah lemah betul lah polis Malaysia. Sedap kita mengatuh. Pengarah ni dia suruh hilang. Supo kita duduk dalam khaluah tu Saat kita berfikir Kita tengok semua yang ada di sekeliling kita semua tu sedang diarah oleh Allah. Kenapa lah anak aku, aku perhabis banyak untuk dia belajar. Tapi tak berjaya, berjaya. Allah Ta'ala tak nak dia berjaya. Allah Ta'ala tak nak dia jadi orang yang berjaya sebagaimana yang kita kehendaki. Boleh jadi, bagi kita, CP kita, berjaya kita ialah cemerlang eh, dalam periksa. Allah Ta'ala tak nak berjaya dia begitu. Allah Ta'ala nak dia berjaya dalam erti kata agama. Berjaya dia semayang jaga, kawan baik, tengok benda baik, dengar benda baik, Quran mengaji, Quran ingat, Quran baca. Ha, tu berjaya di bagi yang Allah Ta'ala nak pada dia. Kita tak puas hati. Tak puas hati saat kita luput Allah. Tapi kalau saat kita tak lupa Allah, kita tak akan mengeluh. Habis banyak mana pun kita bagi pada anak kita untuk dia berjaya dalam A untuk dia dapatkan A, semua tu Allah Taala tak biar sia-sia. Pahala melaka. Setiap sen yang kita belanja, belanja tu untuk siapa? Untuk hamba dia. Tapi bila dia keluar ke alam dunia, nama siapa dia ni dengan kita? Anak. Hakikatnya kalau balik di alam arwah, hamba. Dia adalah hamba kepada kita. Eh, dia adalah hamba kepada Allah sebagaimana kita juga adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. itu yang saya sebut kisah apa? Kisah uh, di, di Masjid Sungai Mulia saya sebut macam mana orang yang faham boleh mewakafkan anak dia pada jalan Allah Ta'ala. Apa yang dibawa oleh apa, Syekh Fahad Kemaluddin dan Maliki gitu waktu majlis apa majlis majlis kesyukuran apa kerana dapat anak baru itulah antara ucapan syekh dia akan kata anak ni tuan-tuan saya wakafkan dia pada jalan Allah saya tak akan ambil manfaat pun daripada dia uh, Itu tu orang yang melihat bahawa anak ni hanyalah satu proses sebab yang Allah Taala perlakukan di dunia hakikat kita dengan dia ketika di alam arwah sama-sama hamba di dunia ni pun sama-sama hamba juga tapi sebab kita terikat ah mu anak padaku aku ayah padamu. Itu ah, tu yang kadang-kadang kita bertindak apa keluar daripada batas yang dibenarkan oleh agama. Sebab apa? Dok berasa kita bayar dia, kita jaga dia, kita beri pada dia, ah, maka kita bertindak kadang-kadang terkeluar daripada batas-batas yang dibenarkan oleh agama. Tapi kalau kita duduk menumiki dalam khalwah, kita akan nampak bahawa apa yang berlaku. Sama ada anak, bini, jiran, sahabat, saudara dan sebagainya. Kita akan lihat semua itu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala semua. Tak ada pun sentuhan daripada kita. Sebab-sebab itu pun, sebab-sebab tu pun kalau Allah ta'ala tak izin memberi bekas, tak boleh memberi bekas juga cuma kita ahlu sunnah wal jamaah aja gitu. Ambil asbah dan asbah itu adalah benda yang memberi bekas. Memberi bekas tu pun pada hakikatnya Allah Ta'ala izin ke tidak? Kalau izin jadi, tak izin tak jadi kok. Macam mana banyak asbah pun kita ambil. Kalau Allah Ta'ala tak nak benda tu siapa berita? Tak siapa. Tapi kita tak ambil asbah pun Allah Ta'ala nak sampaikan pada kita. Sampai benda tu pada kita. Walaupun kita tak pergi cari, tak minta, ha, tak keluar daripada rumah, benda tersebut tetap juga akan sampai pada kita. Ha, kalau benda itu sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala untuk itu. Ha, jadi bila kita duduk menung kita nampak bahawa semua itu adalah Allah Ta'ala saja. So jiwa kita akan tenang. Tenang melihat lakonan-lakonan tersebut. Ha, dalam TV tenang je. Tahu dah ni, ending dia mesti yang baik juga menang. Kok kok mana pun ayah kena tipu lah, kena apa? Kena apa? Habis ayah kena buang, mak kena buang kata kelas sebab khianat anak, anak dan sebagainya. Jangan risalah. Ending dia nanti ayah ni akan dapat balik hak dia. Tu cerita manusia buat. Ending dunia ni akhirat. Baik kita akhirat baiklah, jangan risaulah. Walaupun kita hidup hayuh atas dunia, sebut dah kisah malah. Ha? Walaupun payuh kita duduk atas dunia, tapi lagi mana kita duduk dalam keadaan baik, terutamanya dengan Allah Ta'ala kita baik, jangan risaulah. Kita akan bahagia di akhirat. Ha, yang ni, ha? kalau kita tak duduk mikir, jawab dia gelisah. Gelisah kenapa lah, kenapa dan kenapa. Kenapa aku dulu tak tak belajar bersungguh. Sekarang ni menyesal rasa. Ha, tu semua tu apa sebab kita terlepas pandang tu. Ha, kenapa kita tak belajar bersungguh dulu? Sebab Allah Ta'ala tak nak kita jadi orang yang belajar bersungguh. Ha, Subhanallah, Ya Rahman Tuhan, Guru sebutlah, hmm, kalau manusia ni semua serupa, jawab dia, pakat kaya pula kau, tak ada orang miskin. Payah lagi tu, kita nak minta tolong apa-apa, orang kaya. Mari lah, apa, potong rupuk ma saya. Apa pula, nusuh saya, saya kaya dah. Ha, tapi sebab ada orang miskin kita boleh bayar pada dia ambil saya bayar 20 ringgit tolong potong rumput dalam pagar rumah saya Ha, sebab tu Allah Ta'ala buat manusia berbagai-bagai siapa yang buat? Allah Ta'ala yang buat manusia tu, ha, tu tauhid itu hakikat tauhid hakikat tauhid yang sebenar satu je wahadai wahidu tauhid, tu kalimah tu ha, wahidatul af'al, keluarlah wahidatul zat. wahidatul af'al, wahidatul sifat ha, yang tu tuan-tuan mengaji dalam kitab lain baik, Um, Abu Hasan Asyaduli rahimahullah ta'ala menyebut hasil uzlah ialah memperolehi perbagai pemberian iaitu empat perkara Kashaf terhadap tutupan Kashaf ni maknanya dibuka pada kita sesuatu yang ditutup pada orang lain turun rahmat benar-benar mahabbah serta lidah yang jujur dalam pertuturan ha, itu ha, di antara empat perkara yang disebut oleh Abu Hasan Asyaduli hasil daripada khalu, apa hasil daripada khalwah ataupun uzlah ni baik setelah itu beliau menyebut 10 faedah khalwah ini Ibnu Ajib sebut dalam kitab dia Iqadul Himam satu dikata terselamat daripada kebinasaan lidah kerana seseorang yang bersendirian tidak ada bersamanya orang yang akan bercakap pada kebiasaannya seseorang itu tidak akan selamat daripada kebinasaan lidah kecuali mereka yang berkorban untuk berkhulwah berbanding istimak. Istimak ni maknanya duduk ramah-ramah. Uh, Itu satu kelebihan khulwah ni ialah lidah kita selamat. Uh, selamat daripada bercakap. Sari-sari, uh, sari-sari kita bila duduk dengan orang ramah, macam-macam cerita ada. Macam-macam uh, cerita yang kita dengar daripada orang yang kita tolong tambah cerita. Macam saya sebut contoh. Uh, isu apa isu ruak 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 jawi tu isu ruak jawi dengan apa dengan dengan uh, dewan ulama uh, dewan ulama keluarkan kenyataan kenaan dengan ruak jawi ruak jawi ni adalah pusat pengajian yang diwujudkan oleh anak melayu kita di Mesir untuk mengaji so para masyayikh azhar dia duduk di bawah al-Azhar, Ruwak Jawi ni. Di bawah seliaan apa ulama-ulama Azhar. Jadi manhaj yang digunakan di situ manhaj Azhar. Kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah diajar di situ. Para masyayikh datang mengajar di situ. yang apa orang Melayu kita yang alim juga mengajar di situ. Jadi isu ni isu berzaman dah tuan-tuan isu ni zaman zaman uh, zaman saya duduk mengaji dulu saya duduk di Jordan tapi tahulah isu ni sebab sahabat-sahabat yang duduk mengaji di Mesir biasanya kalau yang terlibat dengan mengaji pergi duduk mengaji talaki dengan ulama-ulama ni kan so mereka ni tak terlibat dengan aktif lah tak terlibat aktif dengan persatuan orang yang terlibat dengan persatuan mereka tak mengaji tak mengaji ni bukan tak mengaji universiti lah. Mengaji sampingan ni. Mengaji sampingan di masjid, di halakah ulama-ulama, di apa di di rumah-rumah Melayu. Ada rumah-rumah anak-anak Melayu kita ni. Ataupun di rumah-rumah Arab dan sebagainya lah. Jadi budak-budak persatuan. Bila disibuk dengan persatuan, dia tak mengaji. Uh, jadi budak persatuan kata kepada budak mengaji. Mau mengaji siapa peringkat tak ambil tahu tentang jemaah. Yang ni pula beritahu apa kata kepada budak-budak budak apa budak persatuan. Uh, mu, apa dengan persatuan dia siapa mereka tak mengaji balik dah tak rutin benda tu oh. asal matlamat gi nak mengaji ha gitu ha tu badi dok kata badi tahu faham badi saling-saling lah, keluar bahasa kelantan mula. saling kata mengata yang ni kata yang ni yang ni kata yang ni sebab tu seorang apa seorang agamawan kita tulislah dalam Facebook dia benda ni isu yang berlaku di kalangan pelajar So selesaikanlah di kalangan pelajar di Mesir. Tak payahlah bawa ataupun tarik siapa peringkat pimpinan-pimpinan di Malaysia ni suni. Sampai pimpinan kena keluarkan kenyataan seolah-olah macam boykot apa uh, ruak jawi tu. Tak perlulah sampai peringkat tu sebab ni isu pelajar. Adalah seorang agama buruh-buruh dalam tu. Hmm, orang hentam dia dalam tu tuan-tuan boleh baca. Ha? Huh? Sampai peringkat kata engkau ni ibarat tahi dia kata dalam jemaah. Huh? Ha? Gitu. Ha, uh, sebab tu apa ada agama orang sebut kita kadang-kadang terfikir sifat keakuan kita ni adalah satu berhala besar dah. Aku dan aku dan aku. Segala-galanya aku. Aku semayang, aku baca Quran, aku beribadat, aku puasa, aku berzikir, aku itu, aku, aku, aku semua. Rupa-rupanya kadang-kadang parti ni berhala yang lebih besar lagi daripada aku. Ha, siapa peringkat orang tak boleh tegur. Tak boleh tegur parti. Orang tak boleh tegur. Tak boleh tegur. Walaupun benar orang tegur betul. Sampai member tu kata, baca betul-betul statement saya. Statement saya dalam Facebook suruh selesakan di peringkat pelajar. Jangan heret jemaah apa pimpinan di Malaysia untuk untuk apa terlibat sama dengan isu yang berlaku di kalangan pelajar. Nanti orang katakan akan kata demi gini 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 pula kepada kepimpinan itu. Kita tak nak benda tu diheret sekali dengan isu budak-budak dah pakat tak faham lah kau, dah pakat tak peduli dah last kali apa sahabat kita buat sahabat ni orang tarikah oh, juga last kali dia kata apa pada orang kutuk dia orang kata dia tahik-tahik dan sebagainya dia kata, uhibbukum fillah ya akhi sesat saya sayang pada kamu kerana Allah senyap lah, tak ewa lah kalau orang bila kita kata gitu apa yang kita sebut sebenarnya nak beritahu apa yang kita nampak supaya apa supaya tak panjang isu-isu terutamanya macam macam tuan-tuan duk pi apa duk pi dengar ustaz apa ustaz Abdul Somad daripada Indon datang yang dia, apa yang selalu diulang dalam radio Aikim tu dia kata kenapa kita soal isu khilafiah ni kita besarkan dia kata kita ambil satu whiteboard kita garis belah dua dia kata tulis yang muttafaq alaih yang mukhtalaf dia kata Tulis berapa banyak yang mutafak yang kita semua bersetuju di kalangan umat Islam. Mu faham apa, faham apa sekalipun semua kita setuju yang ni. Tulis narai. Tengok yang muftalah fi pula yang kita perselisih. Berapa banyak? Mana banyak yang mutaf yang mutafak dengan muftalah dia tu? Oh. Mesti banyak yang mutafak. Habis tu kenapa yang kita duduk bergaduh soal yang muftalah ni? Sampai caci maki soal yang muftalah ni sedangkan dia masih khilaf. Bata ada seorang sahabat ada seorang sahabat dia buat apa berkenaan dengan apa dengan barang-barang uh, apa barang wakaf barang wakaf nak buat masjid orang wakof, macam -macam, kan orang wakaf macam-macam kan orang wakaf kayu orang wakaf semen orang wakaf pasir orang wakaf batu orang wakaf uh, mozaik dan sebagainya Dalam bak wakaf ni, barang-barang wakaf ni kan dalam masyarakat kita duduk pegang, tak boleh dijual. Habis-habis, kalau ada orang nak guna untuk pembinaan yang lain, so kita bagi. Dia nak buat masjid lain pula tempat dia, okey ambil lah. Sebab ini pun harta wakaf juga. Tapi sebenarnya ada pendapat. Dia duduk kaji, ini dia cerita kat saya lah sebenarnya ada pendapat dalam kitab-kitab fiqh itu yang membenarkan kita jual hasil yang kita dapat tu kita boleh guna balik untuk untuk tempat ibadat tersebut. Cuma dia kata dia mikir nak tulis, nanti dia kata orang, -orang pondok akan marah dia tu. Jadi tak tulis ah. Ya? jadi dia tak nak benda-benda tersebut jadi polemik dalam masyarakat. Walaupun benda tu ulama-ulama sebut. Tapi dah sebahagian besar dan masyarakat kita duk pegang begitu. Tak boleh, tak boleh habis-habis kena tanam begitu ya. Uh, supaya kekal apa yang diwakaf tu orang yang mewakafkan itu kekal mendapat pahalanya. Jadi uh, dia tak tulis dan dia tak bagi tahu. Habis-habis dia kata kalau ada orang datang tanya, jumpa, ha, dia bagi tahulah. Tengok majlis-majlis tertentu yang apa yang yang boleh dicerita. Ha, maka bolehlah cerita kalau tidak nanti orang kata ha dia ni fahaman mana pula bawa ha tu kata yang mukhtalaf benda yang mukhtalaf jangan sampai peringkat kutuk mengutuk jangan sampai peringkat caci mencaci ha tu saat kita tak nampak tu saat kita tak nampak daripada mana mari pendapat orang ni ni ha kita orang ni boleh keluarkan pendapat ni cetusan idea tu mari daripada mana mari daripada dia ke itu nah, kalau kita memikir. Kalau kita memikir tengok, hmm, tak mari daripada orang ni, cetusan dia mari daripada Allah Ta'ala juga. Keluar di mulut dia, mulut dia betul-betul bercakap? -betul tak juga, Allah Ta'ala juga. Bila tengok cetusan tu mari daripada Allah, keluar di mulut dia daripada Allah, ataupun keluar di tulisan tu pun atas izin Allah Ta'ala juga, cara yang macam mana, ya Allah Ta'ala izin, aku nak betul balik yang ni salah ni. Haa, gitu. Ya kami fikir itu. Cara yang macam mana ya? Orang ni cara dia fikir tak betul ni. Dia menulis tak betul ni, dia bercakap tak betul ni. Cara yang macam mana eh? nak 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 apa nak bagi tahu balik pada dia. Adakah dengan cara kita laung biar semua orang pakat tahu tuan yang menulis tak tahu apa pun. Tak betul. Ah ha, gini hari kata aku nak pergi jumpa. Sahabat yang saya sebut tadi yang menegur tentang ruak dan tentang apa yang yang orang tak kuat hati dengan dia. Itu setiap orang yang caci bawah tu dia, dia kata tolong bagi nombor telefon kalau saya free saya call kita boleh minum-minum teh buah dia tu ha, tengok orang yang tak berdendam ha? orang yang tak berdendam saat hati sudah berzikir maka dia tak nampak lagi dah benda-benda hmm, ni orang tak puas hati tak apa bagi nombor bagi nombor bagi nombor mungkin waktu saya balik kelantan kita boleh apa saya boleh contact kita keluar kita minum air kita bincang dia tu Ha, tak bergaduh, tak nak bergaduh pun. Bukan nak bergaduh ni. Tapi bila tak nampak gaduh kerja dia. Isu kecil bergaduh. Habis hujah bergaduh, tepuk meja. Ha, naik atas meja, hmm, tak ada apa, baik tak payah ha. ha, tu saat tak nampak sebab tu suruh duduk khaluah tu. Ha, duduk khaluah nampak lah. Ha, apa yang berlaku tu atas izin daripada Allah Ta'ala semua. Baik. Uh, jadi terselamat daripada kebinasaan lidah kerana seorang yang bersendirian tidak ada bersamanya orang yang akan bercakap pada kebiasaannya ha, ni saya sebut peringkat awal ni tuan-tuan eh? Uh, peringkat awal duduk buat gini so selamatlah lidah kita daripada bercakap benda-benda uh, yang tak baik ataupun mendengar sambung pula cakap orang lain benda-benda apa kita tambah dengan benda tak baik lagi Ha, tu peringkat awal supaya hati kita kosong. Last kali nanti bila hati kita dah dengan Allah Taala, kita keluar hati kita dengan Allah. Ha, hati kita dengan Allah. Baik. Ha, lepas banyaklah hadis-hadis Nabi uh, yang Rasulullah sebut berkenaan dengan apa? kebinasaan lidah ni. Kata Allah rahimallahu abdan. Allah Taala merahmati, mengasihi, menyayangi seorang hamba sakata fasalima, seorang yang suka berdiam. Uh, tak banyak bercakap. Diam, maka dia akan selamat, kata Nabi. Au takallama faranim. Ataupun dia jadi orang yang bercakap. Tapi benda yang dia tutup, semua baik-baik belakang. Faranim. Maka dia ibarat dapat ranimah. Dapat harta. Uh, dapat kekayaan. Dapat pahala lah ibarat dia. Ha, uh, tu orang yang macam ni yang Nabi kata Allah Ta'ala kasih. Dia senyap boleh pahala, cakap boleh pahala. Ha, kita senyap pun dalam hati duduk kutu orang, cakap lebih-lebih lagi. Keluar habis apa yang ada dalam hati kita. Ha, hati kita duduk su'udhan dengan orang. Baik. Satu. Dua. Selamat daripada kebinasaan penglihatan. Ha, itu kalau kita berkhaluah. Sesiapa yang ber'uzlah daripada manusia, dia terselamat daripada melihat kepada perkara-perkara yang dicurahkan kepadanya berupa bunga-bunga dunia seperti perhiasannya setengah mereka berkata sesiapa yang banyak melihat penyesalannya berpanjangan ha, ini Ibn Sirin sebut iya kawafudulan nazar kata Ibn Sirin dia kata berhati-hatilah dengan pandangan yang lebih fudulun nazar nazar tak apa fudul tu yang tak boleh ha, melihat tak ada masalah berlebih-lebihan dalam melihat yang tu salah ha, Fa inna kata Ibnu Sirin tu addi ila fudulish shahwah. Bila banyak melihat mesti syahwat kita pun akan terlebih. Ha kalau kita duk tengok apa duk tengok kepada kereta, mesti duk mari dalam hati kita nak kereta. Bila mata kita duk tilik pada motor-motor ni berapa sisi, Comel. skuter. Motor ni berapa sisi? Ha, kita tengok motor oh banyak sisi, 500 sisi, ada 500 sisi. 1000 sisi ada? Oh, tengok yang ni sibu sisi lawa juga. Ha, Repsol, Repsol eh. Ha, ah yang ni Repsol, yang ni Wai yang ni Wai Yamaha, yang ni Wai Honda ada tidak tahu. Ha, Cuma tu mau nak sebut saat kita melihat pasti hati kita datang keinginan nak. Sebab tu Allah Taala tegur isteri-isteri baginda Nabi la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhun. Jangan kau apa, duk panjang-panjangkan pandangan mata kau melihat apa yang Allah Ta'ala bagi pada orang lain. Ha, tak payahlah duk tengok bini-bini orang lain. Katakanlah bini-bini sahabat-sahabat yang kaya raya katakanlah diberi kemewahan, rumah besar, dalam tu perabot lengkap dan sebagainya. Pesan Allah Taala pada pada isteri Rasulullah la tamuddan 'ainaik ila ma matta'na bihi. Ha, jangan kamu duduk tengok dalam rumah dia oh besarnya rumah dia. Aku isteri Rasulullah nak juga rumah besar. Tengok dalam rumah dia wey, lawannya sofa-sofa dia, meja makan dia, dapur dia, ada ekor dan sebagainya. Kami aku pun isteri Rasulullah nak juga. Ha, kata Allah Taala tak payahlah. Sebab apa? Yang ada dengan engkau tu terlebih baik daripada apa yang ada pada mereka. Siapa? Rasulullah tu sendiri. Istimewanya engkau lebih daripada apa yang ada pada mereka. Sebab apa? Engkau mendampingi seorang manusia yang paling disayangi oleh Allah. Sudah cukup untuk engkau disayangi oleh Allah kerana mendampingi orang dia yang disayangi oleh Allah Ta'ala. So, engkau tak perlu dah rumah besar, kereta besar, bawa barang-barang dalam rumah tu. Tak perlu. Sebab tu Allah Ta'ala larang isteri-isteri Rasulullah. Ha, Cuma, isteri-isteri Nabi ni, ialah berbezalah pula tahap iman dia. Ha, sebab tu, lama sebut Nabi mempersiapkan kepada isteri dia, barang-barang dapurnya berbeza-beza. Yang ni untuk satu hari, satu malam je. Yang ni untuk seminggu, yang ni untuk sebulan, ha, dan sebagainya lah. Yang kita dengar daripada Aisyah, satu hari, satu malam je ada. Habis-habis lama pun satu hari, satu malam. Sebab apa? iman Aisyah orang yang tinggi tak kisah ada pun tak apa tak ada pun tak apa suka ada dan tak ada sama uh, tapi kalau yang rendah iman dia boleh jadi merungut uh, merungut kenapa dan kenapa macam Fatimah lah pernah merungut kepada apa kepada ayahenda dia mengadu kepada apa mengadu tentang rumah tangga dia penatlah dia buat kerja dapur dok menguli tepung menguli tepung nabi kata nak tak aku ajar satu amalan yang kau baca saat kau menguli tepung itu tu Nabi ajar pembantu kepada Fatimah. Zikir yang Nabi ajar kepada Fatimah. Bukannya bagi khadam. Bagi zikir untuk diamalkan oleh Fatimah sambil-sambil menguli tepung. itu tu peringkat apa? Apa peringkat pernah berlaku per, apa perselisihan antara Fatimah dengan Ali. Ali pun tak nak marah kepada Fatimah. Lari bawa diri pergi tidur dalam masjid. Aa, kan Nabi pergi kan ke masjid tu Nabi cari mana Ali, mana menantu dia. Orang kata, aku tengok dia ada di masjid, duduk tidur di masjid. Nabi pergi, Nabi sapu tubuh apa? Tubuh saya nak Ali, menantu dia. Kita hentam menantu lah sebab anak itu. Ha, tu perangai itu. Ha? Nabi pergi sapu debu-debu yang ada apa pada pada tubuh Ali. Sebab masjid dulu tak serupa masjid sekarang. So Nabi sapu-sapu-sapu, Nabi tengok ada lekat apa, lekat uh, tanah-tanah di Sayyidina Ali, Nabi panggil ya Aba Turab, Nabi panggil. Wahai bapak kepada tanah-tanah, Nabi panggil. Ha uh, tu Nabi bergurahlah dengan Sayyidina Ali. Uh, Nabi melembutkan hati Sayyidina Ali, menjinakkan balik hati Sayyidina Ali, mendamaikan apa yang berlaku dalam rumah tangga apa, rumah tangga Fatimah dengan Ali. Ha uh, tu Rasulullah. Ha, uh, baik. Mana tadi yang nombor dua nak buat dah Ibu dah lebih lama dah ni dah uh, Selamat daripada kebinasaan penglihatan uh, So kalau kita berkhaluah maknanya kita tak akan melihat uh, Melihat dunia terlebih daripada hak yang diperlukan uh, Yang diperlukan Ha, uh, potah lagi apa melihat perempuan ha, uh, melihat perempuan tengok perempuan ni lah tengok ini lawa pula berapa banyak cinta yang ada pada dia semua lawa Bilang-bilang, sepuluh bilang, lebih. Pas sepuluh mana boleh jadi bini belakang. Pak, dia boleh tiga je lagi kota dah. Tapi tengok yang ni pun lawan awak bini. Tengok yang ni pun lawan awak bini. Ha, tu jahat perangai tu. Ha, tak ada peda tu lah kau tak ada faedah. Hmm. tak lagi takut kau bini. Tak je tengok lah. Selagi mana takut kau bini. Ha, ada berani baru tengok. Ha, gitu. Ha, ada berani. Oh, boleh dah nak bini dua. Okey, cari ya. Baru cari. Selagi mana tak berani, tak payah tengok, tak apa sebab apa? Tak akan buat. Pun saja-saja. Ni duk duk tengok kau janda mu nak bini dua dok saja. Apa dipanggil halu mata, hmm, tak ada beda. Ha, nanti nanti tunggu masa nak kahwin yang kedua ataupun bini yang pertama meninggal dah sebab doa kita supaya cepat mati. Ha, masa tu barulah cari. Ha, yang mana pula nak kahwin? Ha, macam tuan-tuan apa tengok video bocel tu lah abang bocel kan bocel ha, abang bocel yang apa yang dia kata ramah perempuan yang dia bawa datang bertemu dengan mak dia mak dia tak setuju belaka tak apalah dia tak biar last sekali dia suruh pada mak dia ha tu kata ibaratnya begitu saat nak baru cari ni dah umur apa umur 13 tahun dok cari dah di sekolah pas nak kahwin ke dok lagi pas mencari buat apa saja dia kata, nak suruh seronok seronok. Ada pasangan, orang kata dia ni kapa dengan orang ni, ke ni kapa apa ni. Sio sio belaka. Habis masa waktu mengaji dengan duk buat benda yang tak sepatutnya dipanggil. Ha, bu bu buat sesuatu yang tak sesuai dengan waktu tu. Aa, sepatutnya waktu umur-umur belasan tahun ni waktu untuk apa? Dengan ilmu. Ha, so sibuk dengan ilmu. Habis dah tempoh belajar, umur berapa dah? 25. Okey, 25 ni berasa nak kahwin ke? Okey, berasa nak kahwin. Ha, berasa nak kahwin, cari. Pergi cari. Carilah mana-mana pun keluar daripada negara pun. Tak apa, pergi cari. Bawa campuran, apa? Gula, berah, apa lagi? Garam, apa? Rempah, ratu dan sebagainya. Selagi mana aku tak bertemu dengan perempuan, aku tak akan cukur. Bulu yang tumbuh di muka. Ha, tak apa. Sebab apa? Masa tu nak kahwin dah. Ambil temu dengan yang ni. Hai, tak sesuai. Temu dengan ni. Tak sesuai. Tak apa dah. Agama benarkan. Sebab apa? Kita nak kahwin. Ha, uh, masa tu. Tapi kalau sekarang ni tak ada kerja. Duduk itar saja-saja gitu. Tak ada peda. Baik khaluan. Duduk tengok dalam diri kita je. Ha, pandang tengok dalam diri kita. Apa ada dalam diri kita. Baik. Dua akan datang. Dia sambung sepuluh ada ni. Baru dua. Ada tujuh. Ada lapan lagi. Ha, uh, kan datang insyaAllah. Ibnu Ajibah sebut dalam kita ada Iqadul Himam. Wallahu a'lamu ilmuhul atam.